Kristian. Saya hidup macam tu. Sebab dia pergi church, saya pun pergi church. Macam tu je lah saya punya kehidupan. Saya tak tahu, saya cuma tahu mak saya Kristian. Sebab tu saya pun ikut. Uncle Tapi faham saya tak tahu aku itu Kristian. Faham Kalau tak faham tolong boleh tanya balik. Sini boleh. Kurang. Dia kecil memang sudah Kristian. Tapi dia ikut saja ibu bapa dia. Mana pergi Kristian lah. Tapi dia tidak paham. Masa tu dia tidak paham. That time dia tak paham. Okay. Masa tu saya memang tak faham lah. Saya ikut sajalah mak bapak pergi mana, saya pergi ikut saja. Di meja sana. Letak di meja sana. Lepas tu saya umur dah kahwin pun saya ingat saya macam tu jugalah. Sudah kahwin dia ingat macam itu je lah. Ikut Kristian tapi Kristian hati belum betul-betul. Belum betul-betul saya jadi Kristian. Lepas saya umur 38 tahun, saya dah ada anak. Saya rasa anak satu. Anak dua. Lepas tu baru saya tahu apa itu Kristian. Saya baca kitab. Saya setiap hari saya baca kitab. Lepas tu baru saya tahu muka Kejadian Kejadian kan yang mula tu. Pertama tu Kejadian. Saya baca. Saya memang tak faham. Okey, sekarang dia sudah 38 tahun masa tu. Sekarang umur 51. Masa tu dia 38 ada 2 anak. Baru dia ingat mau baca firman Tuhan. The word of God, the Bible lah. Then dia baca tak faham. Baca pun tak faham. Lepas saya baca, saya tengok dalam kitab ni ada banyak kebaikan. Saya macam saya sudah lain dah. Saya tak ada ikut macam mak bapak ikut picture macam tu, sudah tak ada dalam hidup. Saya sudah macam happy sangat. Saya sudah rasa macam gembira tau. Sekarang dia sudah baca itu Bible. Pertama dia tidak faham. Tak faham tapi dia baca dan baca. And read. Dan selepas tu dia tengok banyak the goodness of God. Kebaikan Tuhan, baru dia tengok banyak kebaikan Tuhan. Dan masa itu dia rasa banyak very happy, very peaceful. Lepas tu saya tengok dalam tu Yesus macam mana dia ni dunia macam mana, ada ni Adam, Ewal siapa. Semua baru saya tahu, boleh faham. So lepas tu saya ikut betul-betul Kristian. Betul-betul sembahyang, macam mana mau puasa. Saya tak pernah puasa. Saya tak tahu puasa tu apa, macam mana mau puasa. Itu semua saya ikutlah apa yang dia ajar dalam kitab tu. Saya ikut. Lepas tu saya dah jadi orang yang betul-betul Kristian. So saya ikut dengan saya ajar. Suami pun orang Katolik, dia pun tak tahu apa tu Kristian. Dia pun ikut macam tu juga. Okey. Lepas kita sekejap. Dia dulu sekarang dia sudah ikut betul-betul ikut Tuhan. Masa tu husband dia pergi Katolik, belum masa itu dia suami Kristian. Tapi macam tu je lah, tak ada benda. Pun tak faham, sikit-sikit ada pergi tapi tak faham sangat. Sekarang lepas tu kehidupan masa tu pun kita susah lah. Baru hidup masa tu banyak susah. Memang ada banyak susah. Saya punya suami accident. The husband accident. Masa tu 1 tahun dia duduk rumah, tak ada gaji. Tapi yang pastor yang Singapore, dia accident dekat Singapore, itu pastor cakap dalam 3 bulan aja Singapore punya government bagi dia gaji. Dalam kilang company dia lah. Tapi Jesus, saya percaya pada Jesus, saya sembahyang. You tak tahu 1 tahun dia bagi gaji dan allowance. Oh haleluya. Jadi sebab dia pray to God pray dengan Tuhan orang kalau accident 3 bulan je boleh dapat gaji. Tapi husband dia Tuhan bagi 1 tahun dia bagi. Dapat allowance, dapat gaji walaupun dia dekat rumah. Dia accident kan. Tapi Tuhan kasih buka hati orang itu, bos tu kasih dia 1 tahun je gaji. Ya puji Tuhan. So lepas tu saya punya kehidupan dah lain dah. Memang lain dah. Saya bukan pasal harta ataupun duit.
Bukan pasal itu. Jadi dia cakap dia ikut Tuhan ni ya, bukan pasal duit. Duit dia dia perlu, tapi yang pertama dia ingat mau Tuhan saja, mau Tuhan saja. Dia sangat ingat mau Tuhan. Sekarang saya punya kehidupan dah lain dah. Lagi blessing tau, banyak blessing. Apa yang saya nak semua boleh dapat. Bukan saya minta tau, dia akan datang. Amen. Dia Tuhan akan bagi saya. Amen. Saya tak minta punya pun dia bagi. Amen. Saya pun heran, banyak heran. Memanglah saya punya kehidupan dulu macam mana, sekarang saya punya ni macam mana, dan saya punya prayer macam mana, saya punya baca kitab macam mana, semua lain dah. Lain, bukan macam dulu. Dulu saya tak kisah ada apa makan sudah. Tapi sekarang saya betul-betul besok saya mati pun saya senanglah dekat sana. Okey, jadi hidup dia dulu belum ingat Tuhan dia hidup macam mana saya esok, khawatir tau, worried. Ayo macam mana esok saya, macam mana. Tapi sekarang dia cakap sekarang hidup dia Tuhan blessing. Apa-apa pun sekarang tak susah lah, dia tak susah, dulu susah. Tapi dia ikut Tuhan, dia hati damai, happy, bahagia. Suami pun ada okey, sangat baik. Tuhan sudah ubahkan, husband dia pun banyak prayer punya. Sangat kuat, lagi kuat dari dia sekarang. Dulu dia dulu pertama. Macam uncle wife pertama sudah kuat. Sekarang lain kali uncle lagi kuat daripada wife. Betul. Ya, ini macam. Amin. Jadi dia macam tu. Sekarang dia cakap, saya apa-apa jadi pun saya sudah ada rumah lagi besar di surga. Lagi yang terbaik punya. Jadi dia tidak perlu takut. Sekarang hati dia bahagia saja. Dia tidak risau apapun, dia tak no worried about everything, no worries. Yes. Ya, puji Tuhan. Jadi dia mau uncle macam itu. Jadi semua yang kita punya macam dia punya life Tuhan boleh jaga. Mana-mana dia pergi tak takut. Mana orang buat ke, nanti dia ini ejen pekerja. Tapi dia tak takut pekerja dia buat ke, kasih bomo ke, dia tak takut. Sebab dia ada Yesus, the big God. Okay, lanjut. Sekarang tahulah saya ni ejen pekerja, saya ambil pekerja punya. Dekat masa COVID tu, semua orang dekat ejen-ejen lain dia punya department dia masuk dia tak dapat masuk tau sebab sana banyak COVID. Masa tu saya masuk punya department tu sampai sekarang lah tak stop masuk orang. Okay, puji Tuhan. So terus saja God bagi juga. Saya tak risau punya. Saya tak tengok manusia. Manusia boleh buat apa untuk kita, tak ada buat apa-apa. You percaya pada Tuhan, dia punya blessing lain lah. Saya cakap betul, saya memang menghadapi dia punya blessing. So sebab tu saya inilah saya nak cakap. Okay, bila kalau kita betul-betul percaya pada Tuhan Yesus, you tak payah takut lah. Saya cakap betul, saya ini hari ini semua tak ada pun, saya masih dengan dia. Saya jadi, tak ada berubah punya. Dia cakap sekarang dia ada dapat macam sudah dulu dia pergi jalan kaki sampai dia cerita saya pernah makan ubi, tak ada nasi, tak ada beras. Dia pernah cerita saya macam mana susah hidup. Tapi walaupun Tuhan bagi sekarang dia susah, tapi dia tidak akan berubah, dia mau ikut Yesus saja. Amen. Jadi itulah dia punya, ingat dia sekarang dia apa yang dia punya dia bagi untuk Tuhan, mengasihi Tuhan. Dia mana-mana tengok ini BM kan dia pun ikut. Sebenarnya dia bahasa tak sama. Kita semua orang ni ada lain-lain bahasa. Tapi Tuhan kasih unity. Sebab di surga bahasa Tuhan saja nanti dia bagi kita. Semua pun saling faham. Jadi uncle cakap mungkin dia tak faham. Saya faham sikit-sikit. Tapi dalam syurga bahasa Tuhan kita pakai. Semua orang pun, saya dengan kamu semua faham macam tu. Jadi sekarang pesan nasihat. Nasihat. So jangan percaya orang yang cakap apa, orang buat ke, ni semua kita punya hati saja. Kita punya fikiran, itu saja kita fikirkan. Oh, orang sudah buat saya ke, orang ni ke, itu. Tapi fikir. You jangan fikir ni semua. You fikir Jesus saja. Jesus ada pada awak. You bila awak panggil dia mesti dengan
sebelah awak. Dia cakap dalam kitab tu. Dia cakap bila kita panggil dia, dia sebelah awak dia cakap. So tak payah risau, tak payah takut. Apa pun jangan takut, you panggil Jesus saja. You pray pada Jesus, mesti dia akan tolong you. Amen.